Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ini saya akan tunjukkan proses penyuntingan video ataupun editing video dari mula sampai habis supaya kita boleh upload dekat YouTube, dan produk yang akan kita hasilkan ialah seperti ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ini kita akan lihat apakah ia berbaloi untuk berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. Audio quality bagi wireless earphone ini tidaklah sehebat mana, tapi saya rasa ia padan dengan harga yang agak murah. Penggunaan bateri pula yang saya dapat ialah dalam lingkungan 1 hingga 2 jam bergantung dengan kegunaan kita, dan keselesaan pula saya rasa ianya sangat selesa, tidak kira ia untuk penggunaan casual ataupun semasa bersenam. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya, dan kita akan berjumpa pada video akan datang. Assalamualaikum. Okey, sebelum kita mulakan tutorial ini, saya rasa lebih baik saya introduce diri saya. Nama saya Muhammad Firdaus bin Hassan. Kamu orang boleh panggil saya Daus. Saya merupakan editor dekat Awan Biru Pictures sejak tahun 2016, dan kebanyakan masa saya edit wedding video. Walaupun begitu, tapi saya rasa asas untuk penyuntingan video adalah lebih kurang. Okey, kalau kamu orang belum dapat lagi ataupun belum download lagi DaVinci Resolve 16, kamu boleh search dekat Google dan pastikan website ialah daripada blackmagicdesign.com. Dan dekat button download ni kita tekan lagi, dan actually dia ada dua jenis DaVinci Resolve. Satu yang berbayar, which is sebelah kanan, DaVinci Resolve Studio 16, dan yang free ialah sebelah kiri. Kita tidak pakai yang sebelah kanan, kita akan pakai yang free version sebelah kiri ni. So, pilih platform kamu. Saya menggunakan Windows, so saya akan tekan Windows, dan dia akan direct kamu kepada borang ni. Just isi apa yang dia perlu dan tekan register and download. Dan download kamu akan start, and insyaAllah akan terpapar dekat sebelah kiri sebelah sini. Installation process ialah sangat senang. Dia lebih kurang dengan software-software lain. So, tekan next saja. So, sesudah kamu install software itu, dia akan muncul dekat desktop kamu dekat sini lah. Alright? So, sebelum saya proceed, saya just mau bagi tahu, walaupun title video ini ialah dalam bahasa Melayu, saya still akan guna terminologi asal, which is dalam bahasa English. Contohnya macam mouse, saya tidak akan panggil dia tertikus. Contoh macam left click, saya tidak akan panggil dia tekan punat kiri. Saya still akan panggil dia left click ataupun right click dekat mouse, scroll wheel, macam tu lah. So again, saya akan pakai English terminology. Alright, seterusnya, sebelum kita buka kita punya DaVinci Resolve, saya suggest kamu buat folder baru. Right click, new folder. Dan untuk tutorial ni, saya akan bagi namakan dia review earphone. Okay. So, bayangkan folder SD card ini ialah daripada kamu punya kamera ataupun daripada kamu punya phone. Just bayangkan sajalah. Alright, dalam folder ni, kamu boleh download ke semua benda ni dekat description video ni. So, dekat dekat folder ni, as you can see, kita ada music yang saya download daripada YouTube Audio Library, which yang kamu boleh guna untuk kamu punya YouTube, dan kamu tidak akan dapat apa-apa copyright strike. Dan sini kita ada grafik macam logo, subscribe button, dan of course video sendiri. So, semua ni agak mix up. So, dekat review earphone tadi, so sini kita double click. So, apa yang kita perlu buat ialah susun mengikut dia punya jenis. So, dalam folder review earphone, kita perlu right click, new folder. Dan saya akan namakan dia ialah folder. So, saya akan buat lagi, new folder, music, right click, new folder, SFX untuk sound effect, right click, new folder, and saya akan tulis graphic. So, untuk ni, saya akan select MOV 001 sampai MOV 005 ke folder video. Saya akan pindahkan dia. Intro dan outro, saya akan pindah kedua-dua ni dekat video juga. Dirty Mac ialah music yang saya cakap daripada YouTube tadi. So, saya akan pindah ke folder music. Logo dan subscribe button, saya akan pindahkan dia kepada graphics. Swish, dan swish tu ialah yang sound effect bunyi macam whoosh, begitulah. Okay, so ni ialah sound effect actually. So, kita akan pergi SFX. Alright, so saya akan tutup ni.
So, sesudah kita buat folder ke semua folder ni, barulah kita boleh buka DaVinci Resolve. So, dia akan ambil sedikit masa mengikut kamu punya komputer. Okay, dekat sini, since kita mau mulakan projek baru, kita tekan bawah New Project. Dan saya akan of course bagikan maybe namakan review wireless earphone atau apa-apa nama yang kamu rasa sesuai. Tekan create. Okay, dekat sini dia agak menakutkan sedikit sebab banyak barang terpapar dekat sini. So, jadi saya akan tunjukkan satu persatu dari mula hingga habis. So, kalau kamu alihkan perhatian kamu dekat bawah sini, kita ada beberapa tab. Kalau dia punya nama tidak keluarkan, apa yang kamu boleh buat? Right click. Saya rasa kamu punya tab akan jadi macam ni. So, kita right click dekat ruangan kosong dekat sini. And tekan Show Icons and Labels. Okay. Tab yang saya akan tunjuk ajar ialah Edit, Color dan Deliver. Okay. Tab-tab lain nanti saya akan tunjuk maybe dalam future tutorial. Tapi untuk kali ini saya akan sentuh 3 tab inilah. So, untuk pertama sekali saya akan show tekan tab Edit. Dan kita ada beberapa perkara yang kita perlu tengok. So, first of all ialah kita ada 3 panel utama yang penting, which is first media pool. Di sinilah semua video kita akan import nanti. Sinilah kita punya source monitor ataupun program monitor yang eventually video kita akan terpapar dekat sini. Dan sini ialah timeline kita, di mana kita akan kebanyakan masa akan habiskan masa kita dekat sini. Alright, so untuk import kita punya file ada beberapa cara. First, kita boleh right click, kita buat folder baru ataupun dekat Resolve nama dia bin. Bin maksud dia folder lah. So tekan new bin dan kita akan namakan folder ni video. So dekat sini, ruangan ni kita boleh right click, import media ataupun shortcut key dia ialah Ctrl I. Okay, cuba kita tekan dan kita cari since the folder tadi dekat desktop. So review earphone, folder video dan saya akan masukkan video MOV001. Either kita double click ataupun kita klik sekali and tekan open. Dan apabila dia bilang the clips have a different frame rate than the current project settings, apa yang kita boleh buat ialah just tekan change, alright? So sekarang ni kita sudah import satu video, right? So kita akan import lagi video lain. So kita pergi tekan folder kita tadi. Kita cari folder kita, desktop, review smartphone, review earphone, tekan video dan kita boleh highlight MOV002 sampai ke semua ni lah kecuali MOV001 tadi. Alright, kita akan import ke semua ni. So sekarang ni, saya akan close folder ni. So sekarang ni kita ada 7 benda dalam folder video. So, satu cara lagi kita untuk kalau kita mau import ialah kita pergi balik kepada review earphone tadi. Kita double click. Instead of kita masukkan sebiji video tadi, apa yang kita boleh buat ialah kita just terus tarik satu folder ni. So, graphic, music, sound effect. Sound effect. So, again, kalau kamu tengok, kesemua telah cantik tersusun macam ni. So again, kita actually ada beberapa cara untuk mengimport file. Alright. So dekat folder video dan MOV001, kalau kamu perasan, again kita ada 7 benda lah dalam satu folder ni. Untuk buat timeline baru, sebab sekarang ni kalau kamu perasan, kita punya timeline agak kosong. So kita boleh right click, timeline, create new timeline ataupun Ctrl N. Ataupun disebabkan dia masih kosong, belum ada timeline, kita boleh tarik MOV001 ke timeline. Dan perhatikan, sebelum tu just rapatkan dia macam ni. Perhatikan, tadi kita ada 7 barang kan, sekarang kita ada 8, which is timeline 1. Alright, so cuba kita play. Untuk play, dekat keyboard, tekan space bar. Camera roll, standby, and action. Tekan space bar lagi untuk pause. Dan di sini kita sebelah kanan sini kita boleh zoom in kita punya timeline supaya kita lagi senang nampak. Right? Untuk play sekali lagi kita boleh tekan benda 3 benda ni, J, K, L. L untuk play ke depan. L untuk play ke depan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. K untuk pause dan J ialah untuk reverse play.
Okay, untuk potong bahagian yang dia bilang action cut semua tu. Standby. Okay. Tekan space untuk pause. Okay, kita zoom in lagi timeline kita. Ataupun shortcut key dia kalau mau zoom in, zoom out, ialah alternate scroll wheel atas atau bawah. Tapi untuk example ni saya akan pakai dekat sini sahajalah supaya kamu senang nampak. Supaya kamu senang ikut. Right? So, kita akan... Oh, satu lagi yang bedaklah merah ni, saya lupa mau mention. Ini kita panggil playhead. So, either kita pakai JKL ataupun space, kita boleh tekan mana-mana ni. Pastikan dekat yang atas ni lah. Kalau dekat ruangan kosong ni, dia tidak akan jadi. So, dekat sini. Ataupun kita boleh just tarik. Alright, so kita akan pergi dekat sini tadi. So, dekat sini, kita tekan blade edit mode. Dan perhatikan, bila kita tekan, dia akan menyala merah. So, maksudnya kita punya blade edit mode aktif. So, pastikan juga kita punya snapping tool yang rupa magnet ni telah on. Kalau kamu mau tahu dia on atau tidak, kalau dia tidak on, dia malap. Kalau kita tekan sekali lagi. Kalau dia on, dia akan on macam ni lah. Dia tidak malap. So, dekat sini, start sikit. Saya akan tekan. Pastikan bila kita mau cut tu, ialah dekat yang garisan merah playhead ni. So, bila kita tekan, perhatikan, saya akan tukar pergi edit mode balik yang mouse ni, ataupun dia punya shortcut key ialah A. Perhatikan, kita telah bahagikan video kita kepada dua bahagian. So, untuk yang ni, saya akan buang. Kita highlight dia, left click, tekan backspace. Sekarang kita ada ruangan kosong sini kan. Sama ada kita tarik macam ni, ataupun kita just boleh highlight ruangan kosong tu, and dekat keyboard, kita tekan backspace. Okay, so kita zoom out sedikit. Cuba kita play. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ini kita akan lihat apakah ia berbaloi untuk berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. Okay, so kita stop dulu ataupun pause. So, sekali lagi, sebelum tu, perhatikan yang dekat bahagian hijau ni, yang kita namakan ialah, yang benarlah ni kan, nama dia ialah waveform. So, perhatikan, sepanjang ni, saya rasa muka yang sedikit macam Hairul Azrin ni, dia tidak bercakap apa-apa. So, cuba kita play lagi. Okay, so dia tidak bercakap apa-apa. So, maksudnya, kalau dia tidak waveform, kita punya video tu maksudnya dia senyap lah. Dan kalau kamu perasan, dekat sini dia ada sedikit audio waveform. Cuba kita terus pergi sini. Tengok apa dia cakap. Okay. Okay, so, basically daripada sini ke sini, tidak apa-apa yang terjadi. So, apa yang kita perlu buat ialah kita pergi blade tool. Kita zoom in sedikit. Okay, kita ni. Potong sini. Zoom out. Okay, cuba kita maju ke sini. Zoom in lagi balik. Dan cuba kita play sikit menggunakan L. Audio quality. Okay, cuba reverse balik. Oops. L. Okay, as you can see kan, agak sukar untuk kita potong secara tepat. Menggunakan JKL tu lah. So, ada lagi satu cara untuk play, which is menggunakan arrow key. So, kalau kamu tengok dekat keyboard kamu, kalau kamu tekan arrow key ke kiri, dia akan play satu frame ke belakang. Dan sama juga kalau ke kanan, dia akan play satu frame ke depan. Alright, cuba kita tekan arrow key ke kiri. So, dia lagi tepat lah mana yang kita mau potong. So, lebih kurang macam tu. So, pastikan kita punya blade tool on. Dekat garisan merah ni, kita tekan. And kita zoom out sedikit. So, kita pergi pada kita punya mouse ni. Selection mode. Tekan ni. Highlight ni. Daripada kita tekan backspace. Jangan ikut dulu ya. Tekan backspace. Dan kita tarik dia macam tu kan. Ada lagi satu cara. Saya akan undo. Ctrl Z. Okay, yang ini ikut ya. Kita highlight ni. Dekat kamu punya keyboard, ada key delete kan? So, bila kita tekan delete, perhatikan. Dia terus potong and delete potong dan delete ruangan kosong tersebut. Ini kita namakan sebagai ripple edit. So, again, ada multiple cara untuk buat benda yang sama. Alright, kita teruskan. Okay, cuba kita tengok apa yang kita telah buat. Bagi wireless earphone ini, audio quality bagi wireless earphone ini tidaklah bagi... Saya rasa kita perlu refer kepada skrip kita. Inilah yang saya rasa saya perlu recommend dengan kamu. Apabila kamu buat video, kamu perlu buat at least skrip lah. Skrip yang simple lah.
So ini saya buat skrip yang agak simple supaya kamu boleh ikut follow along. So kita tengok ini yang dia cakap tadi. Dalam video ini kita akan bla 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 bla. Actually kita tertinggal satu benda, which is director bilang insert intro video. So kalau kita tengok sini, kita telah skip part tu, part yang masukkan intro. Naturally, apabila kamu baru belajar video editing kan, saya rasa kamu akan terbuat macam ni. So kamu akan tarik ni, ambil video intro ni, and then masukkan. Saya rasa step tu tidaklah salah, cuma dia agak lambat. So instead of tu, saya rapatkan balik ya. Instead of tarik ni, okay? So, ada lagi satu cara, which is kita perlu pergi bahagian tengah-tengah antara dua footage ni. Saya akan zoom in sikit dulu ya. Zoom in macam tu. So pastikan yang intro.mp4 ni kita double click. Dan dekat sini, kamu perasan dia ada tunjuk insert clip kan? Ataupun shortcut key di F9. Apa jadi kalau kamu tidak pakai yang F9 tu? Kalau contohlah kamu kasih masuk saja macam tu kan? Dia akan makan kamu punya video. Kita tidak mau benda tu terjadi. So apa yang kita perlu buat ialah, again double click. Kita F9 ataupun klik simbol yang macam ni. Perhatikan bila saya tekan, dia akan push yang video pertama ke depan dan dia tidak akan makan lah, right? So cuba kita play. Berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. Okay, dia main yang grafik ni. Audio quality bagi wireless earphone ini tidaklah sehebat mana. Okay, so seterusnya, since kita punya intro ni agak kosong, kita perlu masukkan title. So, senang saja. Untuk tutorial ni, saya tidak akan buat intro yang fancy lah. Saya hanya akan buat yang very simple intro. So, untuk itu, kita pergi Effects Library. Kita pergi under Toolbox. Kita tekan Title. Dan kita akan drag title ya. Sorry, kita akan drag text ini. Bukan text plus ya. Kita akan drag ni, text yang tidak plus sign. Okay, kita tarik. Okay. Cuba kita tengok. So, untuk change dia punya perkataan title tu, kita perlu double click dan automatically dia akan buka tab inspector. Kalau dia tidak keluar, right, highlight kamu punya text, tekan saja inspector ini. Dan di sini, rich text ni, kita boleh tukar nama, maybe Daus Review atau apa-apa nama yang kamu perlukan lah. So, dekat sini font family, kamu boleh tukar pergi font yang kamu rasa kamu suka. And kamu sini boleh try size dia, tracking, jarak antara huruf. So, sini kamu boleh eksperimen sendirilah. Dan kalau kamu mau masukkan shadow, drop shadow sini, offset X dan Y ni, kamu boleh try. See? Alright. Okay. So, seterusnya, bila kita play, wireless earphone ini. Apa yang saya rasa saya mau lakukan ialah yang perkataan Daus Review ni dia akan masuk perlahan-lahan ataupun term dia fade in. So apa yang kita boleh buat ialah kita tarik. Okay, kita pendekkan sedikit. So kalau kita play sekarang kan, tu perkataan Daus Review dia tiba-tiba muncul dan dia tiba-tiba lenyap. So kita tidak mau macam tu. So, kalau kita klik yang text Daus Review ni, perhatikan dekat penjuru sebelah kiri dan kanan, kalau kita tarik yang sebelah kiri pula, tengok apa jadi. Dia perlahan-lahan masuk instead of tiba-tiba saya muncul. Sama juga macam kanan, kita boleh fade out kan dia. Okay, kita teruskan ya. Audio quality bagi wireless earphone ini tidaklah sehebat mana, tapi saya rasa ia padan dengan harga yang agak murah. Penggunaan bateri pula yang saya dapat ialah dalam lingkungan 1 hingga 2 jam bergantung dengan kegunaan kita. Dan keselesaan pula saya rasa ianya sangat selesa, tidak kira ia untuk penggunaan casual ataupun semasa bersenam. Okay, ada dua perkara yang kita perlu fixkan dalam video ni. First ialah bahagian bila dia tergagap. Dan okay, ni kita perlu potong. Dan ni yang dia bilang end cut tu kita pun perlu potong yang tu. So kita buat satu-satu. Kita buat satu per satu. So kita tarik sini, pergi blade tool,
ataupun tekan B. Saya suggest kamu cuba biasakan diri dengan shortcut sebab ia akan melajukan proses penyuntingan video. So kita tarik lagi ataupun JKL ataupun spacebar. Ingat arrow key pun membantu kalau kamu mau precise. Okay. Kita cut lagi. Tekan A ataupun kamu tekan sini. Highlight yang ni. Tekan delete dekat keyboard dan dia akan automatically rapat. Cuba kita tengok apa yang kita buat. Kegunaan kita dan keselesaan. Okay. Semasa bersenam. Okay, selepas dia cakap bersenam, either kita boleh guna blade tool sini ataupun okay, balik pada mouse ataupun kita boleh tarik dekat hujung sini dan pendekkan dia. So ikut keselesaan kamu lah macam mana yang kamu mau edit. Alright. So cuba kita refer kita punya script. Jangan risau, script ni saya akan bagi dekat description juga nanti. So kamu boleh follow along. Alright, dan bersenam. Okay, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu. Alright, saya rasa ini last segment ya. Okay, kita pergi DaVinci Resolve balik. Dekat media, saya rasa ya, MOV 002. So, instead of kita masukkan kita punya video dekat sini kan, apa yang saya mau buat, saya double click dan kita actually boleh review sebelum kita masukkan dekat kita punya timeline lah. Okay, kita klik, coba kita tekan play menggunakan spacebar. Camera rolling, standby. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya dan kita akan berjumpa pada video akan datang. Assalamualaikum. Okey, so ni kita perlu standby and action. Kita perlu cut yang bila dia cakap standby and cut. Okey, kalau kamu perhatikan dekat sini dia ada tulis time code 15 saat lebih kan. So itu maksudnya duration keseluruhan untuk video MOV 002 dan nama dia pun terpapar dekat sini. Okay, so kita perlu potong dia action. Selepas dia cakap action, dekat keyboard kamu saya akan tekan I dan perhatikan bila saya tekan I dekat sini dia akan highlight. So saya akan play lagi. Itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya dan kita akan berjumpa pada video akan datang. Assalamualaikum. Dan kita akan stop, pause, gunakan space dan saya tekan O untuk out point. Okay, tekan O. So maksudnya ini ialah in point kita di mana kita mau mula video tu dan ini ialah out point, dia punya ending lah. So perhatikan yang bahagian section highlight ni saja yang akan ditarik dalam timeline kita. Dan daripada 15 saat tadi kan, perasankah dia bertukar sudah jadi 19 saat. Sorry, 9 saat. Sebab kita telah potong tadi. So, kita boleh tarik sini. And rapatkan dia. Alright. So, cuba kita play. Ataupun semasa bersenam. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya. Dan kita akan berjumpa pada video akan datang. Assalamualaikum. Okey, seterusnya mari kita tengok skrip kita. Insert outro video. Okey, kita perlukan masuk outro video. So, kalau saya boleh cari. Okey. Yang ni, cuba kita tarik. Sorry, kita double click dahulu, check berapa duration dia. Okay, duration dia sangat lama, which is 21 seconds. So, kita boleh ambil, dapat kita tarik saja. Alright. Kita play, kita zoom out sikit, ataupun menggunakan kita punya shortcut. Alternate scroll atas, ataupun scroll down, scroll up or scroll down. Alright, alternate scroll up, scroll down, untuk zoom in, zoom out. Yang dekat sini tu. Okay, cuba kita play. Mungkin saya akan stop dekat lebih kurang 5 saat macam tu lah. And then tekan B untuk kita punya blade tool. Kita pastikan kita potong dekat kita punya playhead, kita punya dekat playhead. And balik ni, kita boleh tekan backspace ataupun delete. Alright, so cuba kita tengok. Okay, nice. So ini ikutlah kalau kamu mau kasih panjang lagi ke, sependek lagi ke. Alright, so seterusnya kita akan tengok kita punya script. So, perhatikan kita ada beberapa perkataan yang telah di-highlight oleh director itu. So, maksudnya, director tu mau, apabila tu host cakap earphone ini, kita masukkan short earphone close-up 1. Alright, coba kita buat sekarang tu. So, kita pergi balik intro kita. Alright, coba kita play. Kita akan lihat apakah ia berbaloi untuk berbelanja sebanyak RM25
bagi wireless earphone ini. So sebelum dia cakap earphone ini tu, kita perlu show wireless earphone tu lah, which is MOV003. So kita akan double click dan footage ini ialah sepanjang 10 saat. So saya rasa kita akan hanya ambil dalam 5 saat lah begitu. Alright, ada orang batuk, of course. Okay, mungkin saya ambil dari sini. Okay. So, kalau kamu tarik daripada visual sini kan, macam tadi tu, kamu akan ambil dengan audio dia sekali. Tapi disebabkan kita tidak mau ambil dengan audio, kita hanya mau ambil visual dia sahaja. So, di sini kita ada dua option. Sama ada kita ambil audio dia sahaja. Kalau saya tarik, dia akan ambil audio dia sahaja. Ataupun kita tekan sini, kalau kita tarik, dia hanya akan ambil visual sahaja. Alright? So, saya akan dropkan sini. Saya akan zoom in sikit. Dekat sini. And bila kita play, ia berbaloi untuk berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. So, ni kita akan tarik sikit, panjang maybe. Ini ikut kesesuaian kamu lah, macam mana yang kamu mau apa. Edit. Berbaloi untuk berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. Okay, nice. Okay. Seterusnya, audio quality bagi earphone ini. Okay, yang ni sama juga short earphone close-up kedua. So, cuba kita zoom out sedikit. Kita tengok mana dia cakap ada earphone. Audio quality bagi wireless earphone ini tidaklah Okay, bila lebih kurang macam tu, MOV004. Dan kita hanya ada 3 saat. So, saya tidak perlu potong lah. Saya hanya perlu ambil dekat sini, visual dia saja. Jatuhkan dia sini. Earphone ini tidaklah sehebat mana, tapi saya rasa ia padan dengan harga yang agak murah. Penggunaan bateri pula yang... Okay, kita cek lagi skrip, apa dia bilang. Okay, keselesaan. Okay, cuba kita klik. Shot tengah pakai earphone. Saya rasa ialah MOV005. Okay, cuba kita double klik. Dan footage ini ialah 13 saat. Saya rasa kita perlukan dalam maybe 3-4 saat sahaja. Dan cuba kita play. Okay, saya mungkin ambil sebelum dia pakai, lebih kurang macam ni lah. Okay, saya tekan I untuk in point kita. And tekan O untuk out point. Dan keselesaan. Okay, sorry, double click balik yang MOV005. Cuba cek balik. Dan keselesaan pula, saya rasa ianya sangat selesa. Okay, dia bilang lebih kurang mendekat sini lah. So, mungkin tarik belakang. MOV005 dan kita akan tarik kita punya visual saja. Ingat ya, ada 3 cara, either dengan audio saja atau dengan visual saja. So kita ambil visual saja dan kita tarik dekat sini. Dan cuba kita tengok. Dan keselesaan pula, saya rasa ianya kamu sangat selesa, right click, tidak kamu kira punya untuk penggunaan casual MOV, ataupun semasa zoom in bersenam. sedikit dulu. MOV005 ni, right click, change clip speed, bukan duration ya. Tekan ni. Dan dekat speed ni, kamu tukar pergi 50%. Kalau kamu pergi 200%, dia akan 2 kali ganda lagi laju lah. So, kalau dia 50%, dia akan lagi slow motion. Dan tekan change. Cuba kita tengok. Dan keselesaan pula, saya rasa ianya sangat selesa, tidak kira ia untuk So, mungkin kita boleh tarik sikit. penggunaan casual ataupun semasa bersenam. Okey, itu sahaja. Okey. Ada satu trik lagi, selain daripada kita slow motion kan supaya dia nampak cool lah kononnya. So, kalau kita kembali kepada shot yang, ingat kata dia, yang MOV004 ni 3 saat saja kan. So, sekiranya kalau kamu mau kasih panjang dia 2 kali ganda panjang menjadi 6 saat, apa yang kamu boleh buat? Kalau kamu tengok sekarang kan, kalau kamu mau tarik, tengok. Dia merah kan. Merah maksudnya dia tidak boleh lagi panjang lah. Sama macam ni, kiri tidak boleh kan. So, apa yang kamu boleh buat? Kita right click, kita change clip speed. Speed kita tukar pergi 50%. Kita tekan change. Dan sekarang bila kita tarik, dia akan menjadi 6 saat. So ini one of the tips yang saya boleh bagi sekiranya kamu tidak cukup duration of the video lah. Hebat mana, tapi saya rasa ia padan dengan harga yang... Of course, kita punya video akan menjadi slow motion. Tapi untuk case ni dia tidak nampak slow motion lah. agak murah. Penggunaan bateri pula yang saya dapat yang... Okay, itu cara untuk kita kasih panjangkan klip yang kurang durasinya. Okay, next kita cek kita punya script. Earphone tu sudah, earphone ni sudah, keselesaan pun sudah. Oh, subscribe
button subscribe. Okay, subscribe button kita perlu masukkan. So, ya, subscribe button saya rasa dalam grafik punya folder. And dekat sini, kita just tarik sebab saya mau dia punya dengan audio sekali. Tapi hati-hati bila kamu tarik subscribe button ni, sebab bila kalau kamu tarik macam ni, dia akan makan audio kita yang ni. Tengok ah. Jangan ikut yang ni ah, jangan ikut yang ni. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Tengok. So, saya akan Ctrl Z. So, apa yang kita perlu hati-hati ialah jangan ter-overlap ataupun termakan audio lain. So, lebih kurang macam ni lah. So, pastikan yang untuk case ni, audio 2 tu, kita punya subscribe button punya audio ialah dekat audio 2. Okay? So, ni kita boleh scroll atas untuk tengok lebih sikit atas ya. Okay? So, kalau kita play. Semasa bersenam. Okay, itu sahaja. Of course, kita ada problem sini sebab subscribe dia agak besar. So, apa yang kita boleh buat ialah kita klik ni and pergi dekat inspector. Kalau inspector kamu tertutup, tekan sahaja inspector ni. Dan dekat transform, kita boleh tukar size dia dekat zoom control ni. Right? Kalau kita kurangkan dia, pergi maybe 0.4 macam tu. Right? Ataupun kamu boleh just double click, kamu tukar, kamu tulis nilai yang kamu mau lah. Maybe 0.5, terlampau besar, maybe 0.35. Okay, saya rasa itu cukup. Okay. So kita, sorry, 0.35. Okay. Dekat position ni, kamu tidak boleh ubah dengan macam ni tau. Kamu tarik, tidak boleh. So, kamu perlu pergi dekat position X, Y ni. Position X ialah untuk paksi X dekat sini. Y untuk paksi Y. Lebih kurang macam tu lah. Ikut kesesuaian kamu. Alright? So, cuba kita play. Ataupun semasa bersenam. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya. Okey, kita punya subscribe button agak panjang. So, kita perlu potongkan dia. Saya tidak akan guna blade tool. Saya akan just potong macam ni saja. Alright? So, mungkin saya just sikit tarik sini. Sekejap, saya zoom in sikit dulu. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini... So, ini again ikut kesesuaian kamu macam mana kamu mengedit. Itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya. Dan kita akan... So, kamu perhatikan dia yang subscribe button ni, dia terus tiba-tiba lenyap. Dia kurang cantik, so apa yang kita perlu buat, yang kita boleh buat ialah kita fade out macam yang teks tadi tu lah. Okay, again yang dekat penjuru ni, kita boleh just tarik yang berdalah putih ni. Okay, saya rasa it's much more better kalau kita dah fade out macam tu. Okay, by the time sekarang saya rasa saya better save ni, kita file, kita save project, okay. Saya nasihatkan kamu save every 15 to 30 minit lah. Setiap 15 hingga 30 minit kamu tekan file save project ataupun dia punya shortcut ialah Ctrl S. Sebab ada kalanya kamu punya komputer ataupun software ni crash dan kamu punya kerja akan hilang. So yeah, every 15 to 30 minutes please save kamu punya kerja. Alright, so seterusnya kita tengok script kita. Okay, kita tengok dari atas, earphone ni sudah, earphone ni pun sudah, keselesaan pun sudah, subscribe pun sudah. So, ada beberapa perkara yang saya mau tunjuk lagi. Kalau kamu perasan, footage ni, MOV002, yang ni, agak malap compare yang ni. Perasan nggak? Alright, dan untuk kita adjust kita punya brightness, kita pergi edit, bukan edit, pergi color tab. Right? So, inilah dia. So, kita boleh compare yang ni yang terang tadi, yang okay, dan ni yang gelapkan. Okay? So, apa yang kita perlu buat ialah kita klik yang footage yang bermasalah tersebut. Dekat sini banyak option yang kita boleh guna, tapi untuk case ni saya hanya akan kacau dekat sini, gain. So, kita boleh increase dia punya brightness dengan naikkan nilai ni. Tadi 1.0 kan. So, kita just tarik sampai kita rasa dia okey, ataupun sebagai rujukan kita boleh right click ruangan kosong sini, right click, show scopes, dan dia banyak benda lah ni. So apa yang saya mau kamu buat ialah left click sini dan pilih histogram. Yang scope lain ni kamu jangan tengok ya, kamu tengok yang ni, histogram.
So, saya explain sedikit pasal graf ni. So, kosong ni maksud dia ialah gelap. 100 ialah nilai terang. So, kalau kita tengok dari kiri ke kanan, kiri sekali ialah gelap dan 100 ialah paling terang. So, maksudnya kalau saya kasih kurang gain ni, pergi gain balik sini. Kalau kita pergi sini, perasan nggak? Dia punya footage makin gelap sebab kita menuju ke nilai kosong. Tapi kalau kita kasih increase kita punya gain, perhatikan, dia menuju ke 100. Kan tadi saya cakap 100 tu paling terang kan? So, macam tu lah. So, secara general, kita jangan terlalu macam ni. Nampakkah dia ada spike dekat sini? So, dia akan overexpose dekat sini lah. So, secara asasnya, kita mau sedang-sedang sahaja. So, lebih kurang macam tu lah. Okay? So, ini kita boleh close sudah. Dan, of course, dia ada banyak control lain lagi yang kamu boleh eksperimen. Dan kalau kamu mau kasih increase kontras, macam ni, gelap menjadi gelap. Kontras maksudnya, basically, gelap akan jadi gelap, terang akan jadi terang. So, saya tidak akan kacau ni lah. Tapi just in case kamu eksperimen. Dan saturation, yang merah akan jadi merah. Contoh macam yang kuning ni kan, kalau saya kasih increase saturation, dia akan jadi kuning dan merah, baju merah saya akan jadi merah. So, kamu boleh eksperimen. Kamu boleh eksperimen sendiri lah, dia punya setting dekat sini. Tapi untuk contoh ni, saya akan kacau bahagian gain sahaja. Alright? So, kita boleh adjust yang lain juga, tapi untuk jimat masa, saya tidak akan kacau. So, saya akan kacau yang bahagian ni sajalah. Kamu boleh test sendiri lah mana yang kamu rasa perlu ada adjustment. So, satu lagi, kalau kamu mau tengok before and after, kamu boleh klik dekat sini, tekan ni before and ni after. So, kamu tahu apa yang perbezaan dia lah. Alright? Okay, sekiranya lah, contoh macam footage ni agak kekuningan, dekat gain ni, selain daripada kamu boleh kacau sini, kamu boleh tarik dia, sebab kalau kamu tengok sini kan, dia agak kuning bah. Jadi, apa yang kamu boleh buat, kamu tarik sini, and lawan kuning ialah biru kan, so kita tarik menuju ke biru sini lah. Tapi kalau kita terlampau, dia akan jadi agak purple dan dia agak hodoh. So, ni kita kena pandai-pandai lah. Again, kita boleh rujuk dengan scope yang tadi, tapi saya mau jimatkan masa, saya explain secara mudah lah macam ni. Alright? Okay, saya rasa itu okay, tapi saya tidak akan kacau. So, saya akan pergi reset balik and increase gain. So, basically untuk contoh ni, saya akan hanya kacau gain dia sajalah. So, tadi saya rasa dalam 1.5 lebih. Okay? So, saya rasa ni cukup okay. Alright, so kita balik pada tab edit. Sekarang kita dekat color, pergi tab edit balik. So, kalau kamu perhatikan lagi, saya punya footage yang MOV002 ini, dia agak sengit ataupun orang Sabah bilang miring. So, dia agak sengit. So, ada satu cara untuk kita betulkan dia. So, kita klik MOV002. Pastikan inspector panel kita ataupun tab kita terbuka. So, dekat sini, kalau saya scroll, ada rotation angle kan. Kalau kita kacau saja untuk eksperimen, tengok. So, untuk ni, saya reset. Yang ini button reset ya, yang macam U-turn ni. So, saya rasa kita perlu counter dia dalam 1 darjah. Oops, sorry, negatif 1. So, saya rasa okey sudah. Cuma sekarang ni, kalau kamu tengok, saya kasih guna scroll button, scroll out, hold middle scroll kamu boleh move macam ni. Dan kalau kamu tengok, saya zoom in, scroll up lagi, dekat sini dia ada ruangan kosong kan, sebab daripada yang tadi itulah. So, apa yang kita boleh fix ialah dengan, okay, saya akan pergi sini, klik sini, fit. So, untuk kasih hilangkan yang gap tu, yang hitam tu, kita boleh increase zoom kita ataupun scale kita. So, lebih kurang macam tu. Dan again, paksi position ni kita boleh kawal sikit. Kita ni, oops, kalau terlalu bawah dia nampak hitam ni. Ini kita tidak mahu lah. So, maybe dalam macam ni. Alright? Okay, so yeah, itu fix kita punya rotation, tapi dia agak sedikit zoom lah. Alright? Dia sedikit zoom tapi still okay lah. Saya suggest zoom ni kamu jangan lebih 1.2, sebab kalau kamu lebih 1.2, dia akan pecah sedikit kamu punya video. Alright? So, seterusnya, okay, kalau kamu perasan kan, kalau yang intro ni,
bila dia mau masuk yang bahagian ni dia terus terpotong kan. So saya rasa lagi cantik kalau instead of dia poop terus begitu kan, kita boleh masukkan sedikit transition. So apa yang kita boleh buat ialah kita pergi effects library dekat sini, dekat video transition dia ada macam-macam sini, right? Kita boleh test semua ni, tapi bukan masa sekarang. I mean, kamu boleh test sendiri. Kalau saya test semua ni mungkin jadi 1 jam lebih. Tapi apa yang saya akan test ini ialah slide, right? Saya boleh masukkan and drop dia. So kamu tengok Audio quality bagi... So instead of dia, saya tekan Ctrl Z ya, instead of dia terus pop macam tu kan, kita boleh masukkan yang ni, slide ataupun push, ikut keselesaan kamu. Actually sama aja pun. So kita zoom in sikit. Yang ni makin dia panjang, makin lambat. Perasan nggak? Okay, dia agak pelik sikit. So usually kalau saya buat editing kan, saya akan bagi macam very sikit lah, very laju. Lebih kurang macam tu lah. So saya akan buat benda yang sama juga untuk pengakhiran outro ni. Assalamualaikum. Okay, saya tidak mau dia terus fup macam tu. Saya scroll in, zoom in, masukkan push. Again, saya akan pendekkan dia, lajukan dia. Alright. So, instead of kita, satu lagi tips yang saya boleh bagi, instead of kita kasih zoom out and then adjust, zoom in, kalau kamu mau nampak semua timeline kamu, apa yang kamu boleh buat dekat keyboard kamu ialah Shift Z. Dan dia akan kasih tunjuk keseluruhan timeline kamu lah. So, instead of kamu zoom in, zoom out, zoom in, zoom out kan, so Shift Z. Okay? Alright, so saya rasa kita hampir selesai kecuali kita belum lagi masukkan music kita. Tapi sebelum kita masukkan music, ada lagi satu problem yang saya nampak, is kita punya audio dekat sini yang MOV002 ialah sedikit rendah banding dengan yang video lain. Sebab kalau kita play yang bahagian sini, 1 hingga 2 jam bergantung dengan... So kalau kamu perhatikan dekat control room sini, kita ada audio level sini. Coba kita play. Dalam lingkungan 1 hingga 2 jam bergantung dengan... So usually kalau untuk orang bercakap, saya akan kasih audio level tu sampai dekat 10 macam sinilah. Tapi kalau kita MOV002 pula, okay, itu sahaja untuk kali. Dia dekat area 20, which is agak rendah. So untuk increasekan dia, saya akan zoom in dulu. Kamu perasan kan? Mungkin susah sedikit kamu nampak dekat video ni. Tapi kalau kamu, okay, saya kasih besar waveform ni, apa yang kamu boleh buat? Saya tarik sini. Okay, dekat sini. Kalau kamu perasan, dia ada garisan putih dekat sini. Okay. So, apa yang saya boleh buat? Saya tarik dia dan increasekan dia. Dan saya akan cuba sama ratakan audio waveform tu dekat yang video yang okay. Okay, kalau macam ni pendek kan? Kalau kita banding dengan sebelah kiri. So, kita bagi panjang sikit dan cuba kita play. So, again, ingat, kita punya target ialah dekat area 10 sini, okay? Okay, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like. Okay, Chun. Saya tidak suggest kamu capai area kosong ni sebab nanti kamu akan pekakkan kamu punya audience. So, around 10 hingga 5 is an okay punya range lah. Alright? Okay, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like. Alright, saya rasa itu okay. So, apa lagi? Check script. Saya rasa kita sudah masukkan semua kita punya footage. So, apa yang tinggal ialah masukkan logo. So, saya ada logo dekat sini yang ada transparency. Apa yang kita boleh buat ialah kita masukkan. Okay, masalah dia sekarang kan, kita hanya ada 3 track video. Video 1, video 2, video 3. Kita mau, kita punya logo adalah sepanjang kita punya video. So, ada cara untuk kita wujudkan video 4 ialah either kita right click, add track macam tu kan. Saya akan Ctrl Z. Again, add tracks macam tu. Ataupun saya masukkan logo ni. Right. Ataupun kita boleh just tarik kita punya logo ke atas. Perasan kah? Dia akan automatically buat video track yang baru sini. So, either way, ikut keselesaan kamu. Kalau kamu rasa lagi senang add tracks macam ni, right click add tracks, kamu buat macam tu. Atau kamu lagi selesa
tarik macam tu, yang macam tadi, macam ni, ikut keselesaan kamu. Okay, so Ctrl Z, saya akan just pastikan dia dekat video 4. So again, kita punya logo agak besar, macam subscribe button tadi, kita boleh kurangkan dia punya size. Right, maybe dalam 0.15. Right, again position X, Y. Okay, mungkin terlalu besar, maybe dalam 0.1 lah. Okay, kita akan adjust, ataupun 0.12. Alright. So, satu lagi benda yang best. Sebelum tu saya akan tarik ni, pergi. Okay, again scroll sampai mana? Cuba kita tengok. Hello semua, Assalamualaikum. Okay, again yang bahagian sini saya mau dia fade out perlahan-lahan. Akan datang. Assalamualaikum. Okay, cun. Okay, Shift Z untuk tengok semua timeline kita. Shift Z. So, ada yang satu benda yang cool kita boleh buat ialah kita kacau dia punya opacity ataupun kelegapan dia. Right, coba kita tekan, tarik sini. Kalau kita tarik, nampakkah? Dia punya kelegapan makin kurang. So, kalau kamu letak logo, biasa saya akan letak dalam 50% macam tu lah. Ikut kesesuaian kamu. Tapi secara general saya akan letak 50%. Alright. So kamu boleh letak logo macam, kalau kamu tengok dekat TV3 kan, dia ada logo TV3 sini macam RTM. So kamu boleh letak logo kamu sendirilah sini. So coba kita play. Hello semua, Assalamualaikum dan salam. Okay, kita punya video hampir siap. Yang kita perlu adjust lagi ialah music. Alright. Music ni kita boleh again, since kita ada audio 1, audio 2, macam audio, macam video track tadi, kita boleh masukkan, right click sini, audio 2, add track, stereo. Kita mau masukkan stereo sebab dia ialah music. Alright. So, kita tarik. Macam tadi juga, so coba kita tarik sini. Coba kita play. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, kita punya audio sangat kuat. So, ini saya kecilkan sikitnya supaya kamu senang nampak. Sini kita boleh tarik sini. So, macam tadi juga kita boleh adjust. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, sini susah sikit menampak yang putih tu. Tapi as long as kamu dapat arrow macam ni, perasan tak ada arrow atas bawah. Okay. So, kita boleh tarik dia dan kecilkan volume dia. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ni kita Okay, untuk solokan ataupun dengar music sahaja, sebab kita mau adjust dia kan, kita boleh tekan huruf S dekat sini, maksud dia solo. Okay, cuba kita play. So, untuk music pula, saya nasihatkan kamu antara 30 ataupun antara 30 hingga 25 lah. Sebab kalau kamu tinggi sangat, orang yang bercakap akan tidak berapa dengar ni. So, kita boleh tarik lagi. Bawa lagi sikit, bawa lagi. Antara 20 hingga 30 lah. Alright. Okay, kita tekan S lagi untuk unsolo supaya kita boleh dengar. Baloi untuk berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. Okay. Saya mau potong ni video, ni audio. Sebab kita punya video habis dekat sini kan. So, kita just tarik. Again. Kalau kita play. Music tu tiba-tiba mati kan. So, kita tidak mau macam tu. So, kita boleh tarik sini. Ya, macam fade in, fade out juga tadi. Kita boleh tarik. Dia macam ni. Macam ni. sorry. So, dia tidaklah terus tiba-tiba terus mati macam tu kan. Okay, so pastikan kamu ada sedikit fade out lah. Okay, Shift Z untuk tengok semua. Shift Z. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ni kita akan lihat. Okay, so dekat sini tiada orang tengah bercakap kan. So apa yang saya mau buat ialah time tiada orang bercakap, kita punya music makin kuat. So untuk buat sedemikian, dekat sini yang, okay, saya kasih kecil sikit lagi lah ya. So dekat sini, dekat keyboard kamu, tekan alternate, sambil tu tekan left click, dia akan buat point.
kita akan buat satu point, alternate left click. Dekat sini juga antara pembahagi dua ni, antara dua video ni. Okay, alternate left click. Okay, penting ya kamu perhatikan yang sini dengan sini. Perhatikan dia punya point ni di antara dua video ni lah. Faham kan? So, ya, yang ni bahagian tengah ni apa yang kita boleh buat sekarang, apabila kita ada 4 point, pastikan ada 4 point ya. Kita boleh increase. So again, ingat lah, makin besar dia punya audio waveform, kita punya music pun makin kuat lah. Alright? Earphone ini. Audio quality bagi. So itulah cara dia untuk kawal section of the audio ataupun music. So kita boleh repeat proses mana yang kita perlu lah. Tapi untuk ni, ada lagi satu yang ni kita perlu buat. Excuse me. So disebabkan dia dekat hujung, kita hanya perlukan 2 point. Macam ni. Oops, Ctrl Z. Saya rasa saya perlu ambil macam dekat area sini. Ni center dia. So kamu tidak perlu precise lah. Kamu perlu agak-agak sahaja. Alright? Assalamualaikum. Okay. Tekan Shift Z. Ada satu lagi saya lupa memasukkan, which is sound effect kita. So perhatikan dekat sini. Kan ada yang dia tolakkan. Perasan tak? So saya rasa lagi better kalau kita ada sound effect swish. Right? Sound effect swish. Saya scroll atas. Dan kita masukkan lebih kurang macam tu lah. So bila kita play. Audio. Saya zoom in timeline tu. Audio. So kalau kamu agak susah untuk kasih gerak dia. Sebab sekarang ni dia melekat dekat mana yang ada point pembahagi tu. So kita boleh offkan magnet kita. Dan kita freely. Sebab kalau kita kasih on magnet kita macam ni kan, tengok, dia akan melekat di mana ada section-section macam tu lah. So untuk audio, saya suggestkan kamu kasih off magnet ni. Alright? Audio. So mungkin kita boleh kuatkan sedikit macam tadi. Audio. Okay. Tekan Shift Z untuk tengok semua. Dan kita tengok yang akhir. Kita zoom in. Okay. Switch kedua. Okay, mungkin kita boleh tarik sini sikit. Alright, so mungkin kita boleh kuatkan sikit. Okay, zoom out. Alright, kita 99% siap. Ada lagi satu yang saya lupa mau buat tadi, which is kita punya title nama. So let's say lah kamu memasukkan nama kamu Daus, and then maybe bawa tukang review kah. So kita boleh buat dekat effects library dan dekat titles. Kalau tadi kita guna yang ni kan, text. Kita guna yang sedikit advance. Okay, dekat sini lower third corporate corners 2 lines. Okay, kita boleh tarik dia. Dan kalau kita play. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam kalau kamu guna yang Fusion Titles ni kan, dia akan ambil sedikit, dia agak berat lah. So, kalau kamu ada PC yang kurang power, dia akan menjadi slow sedikit. So, hati-hati bila kamu guna titles yang ada macam electric current sini ni. Right? Hello semua, Assalamualaikum. So, untuk tukar corporate corners ni, yang dia punya nama ni, again, tekan ni, pastikan inspector terbuka. So, dekat main text, right? Kita klik yang ni, pastikan kamu klik, kalau tidak dia tidak akan tukar. Okay, mungkin kamu boleh tukar Daus, right? And then kita scroll lagi bawah. Secondary text. Dekat sini. Bawah lagi. Kita boleh tukar tukang review, kononnya lah. Alright? So sini again kamu boleh eksperimen size, color semua. Tapi untuk contoh ni saya tidak akan tukar lah. Alright, so dekat video. Okay, tadi, sorry, saya lupa mention semua tadi settings tu dekat Fusion punya tab. Right? Yang Daus, yang tukang review, right?
So untuk tab video pula, contohnya kita mau alihkan dia mungkin ke sini sikit ke sana, ke sini, ke sana kan. So kita boleh tekan video, tab video. Again yes, under transform, position X, position Y. So kalau kita mau kecilkan secara keseluruhan, kita boleh buat sedemikian. So ini ikut kesesuaian kamu lah. Alright. So again, second file, save project. So coba kita tengok secara keseluruhan. Shift Z, tekan home untuk set dia dari mula. And coba kita tengok hasil kita. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ini kita akan lihat apakah ia berbaloi untuk berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. Audio quality bagi wireless earphone ini tidaklah sehebat mana, tapi saya rasa ia padan dengan harga yang agak murah. Penggunaan bateri pula yang saya dapat ialah dalam lingkungan 1 hingga 2 jam bergantung dengan kegunaan kita. Dan keselesaan pula saya rasa ianya sangat selesa, tidak kira ia untuk penggunaan casual ataupun semasa bersenam. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya. Dan kita akan berjumpa pada video akan datang. Assalamualaikum. Okay, so actually sudah siap video ni, tapi just in case kamu mau kasih ada lagi sedikit kamu punya video, apa yang kamu boleh buat untuk yang footage ni? Okay, kita kasih on balik magnet kita. Dekat sini, dekat MOV 005, dekat zoom. Kamu ingatkan kita boleh zoom in, zoom out kan? Okay, kita reset dekat sini. Kamu perasan kan sini semua ada bintik-bintik ni. Ini kita panggil keyframe. Alright, so kalau kita dekat, okay, kalau kita pastikan kita punya MOV 005 dekat permulaan, bukan dekat habis ya, dekat permulaan. So bila kita tekan, dia akan buat keyframe baru. Dan bila kita pergi dekat hujung dia, dan kita maybe dalam 1.2, okay, tekan enter. So bila kita tengok, dan pula saya rasa ianya sangat selesa, tidak kira ia untuk penggunaan casual ataupun semasa bersenam. So perasankah dia makin zoom? So kalau kamu mau adjust kamu punya keyframe tadi, kamu tekan dekat sini. Nampakkah yang ni? Yang ini lah, ini. Alright, tekan ni yang macam mata kan ni. So kita boleh kawal kita punya keyframe tadi. So mungkin kita mau dia makin besar kah macam ni? Dan pula saya rasa okay, mungkin tak. Okay, so kita kasih. Okay. Dan pula saya rasa ianya sangat selesa, tidak kira ia untuk penggunaan casual ataupun semasa bersenam. So benda yang sama juga boleh buat keseluruhan benda yang ada, benda lah titik ni lah ataupun keyframe ni. So saya tutup yang ni supaya kemaskan kita punya timeline. Alright, so satu lagi saya lupa mau mention. Sekiranya kalau kamu mau kasih reverse video kamu, apa yang kamu boleh buat? Right click, change clip speed, yang macam kamu slow motion kan tadi. Dekat sini kamu tekan reverse speed. So bila kita tekan change, hebat mana, tapi saya rasa ia padat. Dia akan reverse lah. Okay, saya rasa secara keseluruhan untuk editing sudah selesai. Step seterusnya ialah kita mau export ataupun render video kita. Kita pergi tab deliver. Alright. So, di sini ada macam-macam terjadi, of course. Jangan risau. Apa yang kamu perlu fokus ialah, since kita mau upload video ni dekat YouTube, kamu tekan yang logo YouTube 1080p ni. Alright. File name kita tukar, maybe pergi review wireless earphone. Alright. Location ialah di mana kita akan save video kita. So, untuk case ni, saya akan save dekat desktop supaya senang cari. Save. Dan semua ni saya akan bagi dia default. Jangan kacau. Senang cerita, jangan kacau lah. Nanti kasih complicated lagi. Alright. So bagian ni, kita render ni, kita akan tekan entire timeline. Alright. Render entire timeline. Okay. Tekan add to render queue. Dan dia akan muncul dekat sini. Baca bismillah. Dan sebelum kamu tekan start render, pastikan kamu file save project, sebab ada kemungkinan kamu punya DaVinci Resolve akan crash dan kamu punya progress akan hilang. So, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tekan start render. Dan bergantung pada kamu punya komputer,
Ada kalanya yang maybe render dalam 5 minit, ada kalanya yang mungkin dalam 1 jam. So depends kamu punya computer system lah. Lagi powerful kamu punya komputer, lagi laju dia punya render speed. Okay, saya rasa video kita telah habis render. So sepatutnya dia akan berada dekat desktop kamu. Dan kita boleh play menggunakan apa-apa player yang kita mau. Untuk contoh ni saya akan pakai VLC Media Player. Hello semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ini kita akan lihat apakah ia berbaloi untuk berbelanja sebanyak RM25 bagi wireless earphone ini. Audio quality bagi wireless earphone ini tidaklah sehebat mana, tapi saya rasa ia padan dengan harga yang agak murah. Penggunaan bateri pula yang saya dapat ialah dalam lingkungan 1 hingga 2 jam bergantung dengan kegunaan kita. Dan keselesaan pula saya rasa ianya sangat selesa, tidak kira ia untuk penggunaan casual ataupun semasa bersenam. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya video ini membantu, sila like, share dan subscribe channel saya. Dan kita akan berjumpa pada video akan datang. Assalamualaikum. Okey, Alhamdulillah. So, itulah dia asas penyuntingan video menggunakan DaVinci Resolve 16. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Sekiranya kamu ada persoalan berkaitan dengan penyuntingan video ataupun editing video, sila komen dekat bawah dan saya akan cuba jawab sebaik yang mungkin. Dan sekiranya video ini membantu anda ataupun rakan-rakan anda, silalah share, like dan subscribe channel YouTube saya. Dan kita akan berjumpa lagi pada episod yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ialah seperti ini.